ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita muliakan Buya selaku mursyid di halaqah surau yang kita muliakan ini. Terusnya kepada angku-angku, para khalifah, pembantu mursyid. Seterusnya kepada Bapak dan Ibu jemaah zikir tawajuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puji hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dengan rahmat, inayah dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita masih diberi kesehatan, nikmat iman, Islam, sehingga bisa datang ke surau halaqah zikir yang kita muliakan ini. Mudah-mudahan semua rangkaian amal ibadah yang kita lakukan di hari yang mulia, di hari Jumat ini, semuanya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan sebagai bekal bagi kita untuk kehidupan abadi di akhirat nantinya. Selanjutnya, selawat dan salam senantiasa kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar selalu dilimpahkan buat suri tauladan kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sebagai qudwah bagi kita, beliau telah berjasa, telah berjuang, telah berkorban, bahkan beliau rela mengorbankan jiwa dan raganya demi kita umatnya untuk keselamatan hidup di atas dunia yang fana ini dan demi untuk meraih kebahagiaan dan kesuksesan di akhirat nantinya. Kita doakan untuk segenap keluarga beliau dengan kita baca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita doakan untuk seluruh para sahabat, tabi'in, tabi'in, dan orang-orang yang selalu tetap istiqomah dalam mengamalkan sunnahnya sampai akhir zaman nantinya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kajian kita di minggu yang lampau yaitu kitab Ihya yang keempat, itu kita jelaskan keutamaan zikrul maut. Keutamaan bagi orang yang memperbanyak mengingat-ingat yang namanya kematian. Hadis-hadis Nabi SAW, keutamaannya telah kita sampaikan. Orang yang 20 kali saja, itu jumlah bilangan dikatakan mengingat yang namanya kematian. Kalau meninggal waktu sama waktu meninggal dengan mati syahid. Sarupo saudara awak di Palestina gini kan lendong akobah Bapak Ibu. Kan dikaton dek Nabi kan gitu. Perumpamaan awak orang beriman tu kal jasadil wahid. Sama seperti satu batang tubuh. Apabila sakit salah satu anggota badan wak kuah, antara so sakit puluh anggota nan lain kuah. Leado Bapak Ibu mencuba sakit gigi. Barasonya badan nan lain ni. Serupa itu perumpamaan kita sebagai orang yang beriman dikatakan oleh Nabi SAW. Dikatakan juga dalam hadis, Al-mu'minuna kalbunyan. Perumpamaan orang beriman itu sama dengan dua bangunan yang saling mengokohkan satu sama lainnya. Di dalam ayat kan sering wak baca tu innamal mu'minuna ikhwah kata Allah. Hanya sebenarnya orang beriman tu bersaudara. Kemudian dikatakan juga la yu'minu ahadukum, tak sempurna iman salah seorang kamu sampai inyo tu mencintai saudara inyo yang lain tu sama seperti mencintai dirinya seorang. Ini kalau actually anak-anak, padusi, orang tua, itu yang menjadi sasaran Israel. Itu sasaran Zionis Israel. Kalau Nabi SAW ketika baporang, terutama sekali yang dipesankan oleh Rasulullah, itu anak-anak, ibu-ibu, orang tua itu dipelihara, dimuliakan kehormatannya. Kalau di orang Zionis Yahudi itu adanya yang menjadi sasaran. Itu dia sasaran tembak. Memang di dalam ayat dikatakan Bapak Ibu, aku kaji setiap dia.
La tajidanna asyaddan nasi adawatan lilladzina amanul yahuda walladzina asyraku. Bersangatan orang yang memusuhi kebencian, menanamkan rasa permusuhan dengan orang beriman adalah orang Yahudi dan orang musyrik. Orang musyrik itu penyembah berhala. Tidak ada arti kafir itu dalam bahasa Arab asal kata kafaro. Kafaro itu tertutup, tidak ada cahaya iman di hati itu. Itu dia dikatakan ninyo tu kafir. Dalam surah Qul ya ayyuhal kafirun, kadang orang kini bongih puluhnya awak mengaton kafir tu ya. Kan itu kata Ustaz Rahmat, balah nyambo maimbau nyurang kafir lain. Qul ya ayyuhan non muslim kamu imbau, kan bitunya Ustaz Rahmat ya. Ayo ndak seakidah jawab, tu dek dikatakan nyo tu kafir. Di dalam ayat juga dikatakan walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan ridho, tidak akan tenang, rela orang Yahudi Nasrani sampai awak lah mengikut milah agama akidahnya tu. Jadi awak siku memantapkan akidah juga awak sikunya ya. Jadi kalau awak colik tu saudara-saudara awak siku yo prihatin awak. Memang kan itu kata Ustaz Somad. Beliau mengatakan dia nak dibinasun najo di Allah Ta'ala orang Zionis Israel Yahudi itu. Habis perkara. Kan itu ya. Guru ambo di Al-Azhar, Syekh Muhammad Jibril. Kalau dia habis langsung orang-orang tu jual tiket serugo kalian. Itu kata Somad kan. Jadi sebenarnya kehidupan di dunia aku kan skenario Allah ya. Kalau dikaji Buya Tuk Sati itu ketika beliau menyampaikan murakabah ahdiyatul afal gitu ya. Dan awakku sebenarnya menjalani. Semualah beliau contoh dulu. Kinci aye nama puta atau itu baik contoh ya. Ada Buya nongau le ngaji lo. Tu. Jadi awak menjalani aja. Kalau awak calik tu kini apapun saja tu nyo Gaza kulah benteng terakhir umat Islam gini. Habis Gaza, habis Baitul Maqdis. Karena katakan dalam hadis dulu, la tasuddur rihal, kata Nabi, tidak dianjurkan awak tu melakukan safar, basusah payah yubana berletih, bausao untuk melakukan safar perjalanan ila sati masajid. Kecuali kepada 3 masjid. Masjid Haram, Masjid Nabawi, kemudian Masjid Aqsa. Dia dapat apa yang kita nak ya. Jadi dalam hadis Ibnu Majah, sahabatnya minta fatwa kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, aftina, agih fatwa lah kami ya Rasulullah, kata sahabat. Tentang Baitul Maqdis, an Baitul Maqdis, kata sahabat. Kata Nabi SAW, tu datang ke situ fasallu, solat di situ. Jadi kalau di Masjid Haram bara fadilah keutamaan ini kalau hitung pahala ya 100,000. Kalau di Masjid Nabi bara 1,000. Kan itu solatu fi masjidi hadza khairum min alfi solah fi ma siwahu. Itu bunyi hadisnya. Jadi ada yang mengatakan dalam hadis Masjid Aqsa itu sama dengan Masjid Nabawi. Ada yang mengatakan Masjid Aqsa itu separuh 500 keutamaannya. Jadi itu luar biasa keutamaan Baitul Maqdis tu. Jadi awak disitulah Nabi SAW berpijak beliau sebelum dimi'ratkan. Kalau Isra kan dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Ketika beliau akan mi'rat tu ya sampai kini ada batu dan kamenu beliau tu. Di tahun 3 batu di atas hawang sampai kini masih ada. Menunggu pula batu tu ketika Nabi akan mi'rat. Sehingga stop. Sama pada kini ko di tiang ko terhenti saja batu tu. Jadi kalau cari para mujahid kini, tu luar biasa. Mujahid tu banyak syarat. Hafiz Quran, ibadah luar biasa. Mudi itu zikirnya tu serupa yang dikatakan Buya Cako, kok selawat, kok zikir maksuratnya tu selesai saja.
Sehingga awak celik di Israel kini ada helikopter jatuh seorang. Kadang tank-tank bajaan tu kawannya seorang ni tembak. Tu nan karomah pertolongan Allah tu itu. Kan itu nan karomah. Akhirnya Allah mode apa? Dia orang Palestin dan anak-anak batu ketek tu semua je rudal dilemparkan ke Israel. Tu yang luar biasa ketika Allah menurunkan intan surullaha yansurkum. Ketika awak menolong agama Allah, Allah akan menolong awak. Jadi kalau awak calik amalan awak disiko dibanding para mujahid kalau dibaca dalam kitab ada Sirul A'lam An-Nubala. Itu Sirul A'lam An-Nubala tu orang-orang mulia, tu cerita situ. Imam Az-Zahabi beliau menceritakan dikirimkan oleh Abdullah Ibnul Mubarak puisi-puisi syair kepada guru beliau Fudail bin Iyad. Kalau Fudail bin Iyad ko beliau ulama besar maja di Masjid Haram dan di Masjid Nabawi. Itu di tahun kedua, di abad kedua Hijriah. Sehingga beliau tu digelari dengan Abidal Harmaini. Atau Abidal Harmaini ko orang yang beribadah di dua tanah suci, kota Makkah dan kota Madinah. Yang ditulis beliau tu di Abdullah bin Mubarak ko surat cinta murid ke guru gitu. Ya Abidal Harmaini. Itu katanya. Lau alimta, lau absorta, seandainya engkau menyaksikan kami di medan tempur, Abdullah Ibnul Mubarak ko beliau tu suka berjihad. Tu dari medan perang tu beliau mengirim surat ke Fudail bin Iyad. La alimat, niscaya engkau akan mengetahui engkau beribadah hanya main-main saja. Jadi itu perbedaan. Bukan berarti beliau seorang murid meremehkan, merendahkan guru beliau, enggak. Kalau awak calik beribadah di Masjid Haram, barak keutamaannya ketika awak beribadah di situ, luar biasa. Di Masjid Madinah tu luar biasa juga. Di Masjid Aqsa seperti itu. Dibandingkan kami yang berjihad kuah, tak manga-manga. Seolah-olah main-main je ibadah awak sikonya. Itu yang ditulis ke guru lah. Kemudian dikatakan, engkau beribadah berurai mato di pipi engkau, punggung kami basah bersimbah darah. Itu syairnya Buya. Ditulis syair-syairnya kalau dia Buya, kalau mau dia potang kok, anak ayam turun 9. Buya hatu nak pandai ada engkau ya. Jadi ikonan beliau syair kan. Ketika kudo-kudo mereka letih dengan kebatilan, nan kami, kudo-kudo kami ko bertempur dari waktu pagi. Aroma parfum misik kesturi itu parfum kalian, gitu ya. Parfum kami itu keringik kudo, kemudian debu-debu yang suci. Itu syairnya. Jadi bandingan pahala awak mode kini ko alu manga-manga dengan orang yang berjihad fisabilillah. Kemudian dibalik kalau orang alim tentu juga alimnya pula membalik dibalik Fudail bin Iyad. Beliau maja di Masjid Haram, maja di Masjid Nabawi, imam godang. Kalau di awak kalau dulu lay orang Minangkabau ku ya santiang. Kalau orang lain tak ada daerah lain yang menjadi imam Masjid Haram. So, orang Minangkabau yang menjadi imam di Masjid Haram itulah Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi. Jadi ini canduang Buya Perabek, Buya Jauh tu berguru kepada beliau. Dalam riwayat ini canduang 12 tahun di situ berguru Buya ya. Jadi sampai beliau meninggal sampai kini anak keturunan beliau tu masih ada tu di situ. Jadi beliau tu imam di Masjid Haram bermazhab Imam Syafi'i. Jadi kalau dulu di Masjid Haram tu masih sama dengan Mesir. Tapi kalau kini kolah banyak orang-orang Salafi saja yang banyak di Masjid Haram dan di Masjid Madinah.
Jadi kalau dia awak kini mengingat mati, dia awak pahala keutamaan sama dengan mati syahid. Tapi kalau sama awak dengan sahabat, dengan saudara awak yang berjuang di medan jihad situ, tidak sama. Ada kawan namun pai tahun 2002 boleh ke Gaza tu ya. Dia disambut di para pejuang di situ tu ini ndak ada merasa panik tu. Tapi ketika dicari kondisi awak kini dia nak layak awak merasa minder awak kondisi awak kok ibadah awak alah nan patut awak bangga. Dia awak kini pergi ke surau bawah le ada awak diteror di bom tu lah. Ya dah ada. Cubalah pergi ke surau bawah tolong tu ndak dia rudal cik kan dah ada. Atau nang lancar aja di perjalanan jalan aman. Tu alun manga-manga awak dengan saudara-saudara awak yang di situ. Jadi dia awak mengingat-ingat jo itu awak bisa mendapatkan pahala syahid ni. Sama ada ibu-ibu membaca Yasin kata Nabi kan itu. Alikulli syai'in qalbun. Bagi setiap sesuatu tu ada jantung hatinya. Jadi jantung Al-Quran tu adalah surah Yasin. Orang yang sianan membaca surah Yasin tu senantiasa tiap hari kata Nabi, ini tu meninggal sama dengan mati orang dalam keadaan mati syahid. Itu yang bisa awak dapat ni. Tapi ketika awak di medan jihad serupa saudara awak yang di Gaza gini, ulun jauh awak ni. Jadi kata Fudail bin Iyad menjawab surat yang dikirim oleh murid beliau Abdullah ibn Mubarak. Ja'a rajulun, telah datang seorang lelaki kepada Nabi SAW menanyakan perihal. Ya Rasulullah alimni, ya Rasulullah ajarkan kepada ambo. Jadi mau dia awak kau disampaikan dia aku ilmu diajan guru. Ketika awak beramal ilmu yang diajan guru, Allah akan berikan kau ilmu yang tidak dipelajari. Itulah yang ilmu laduni, itulah yang hikmah. Ada Bapak Ibu baca dalam surah Baqarah, wa may yu'tal hikmata, barang siapa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hikmah, faqad utiya khairan katsira. Maka orang itu akan diagih di Allah kebaikan yang banyak. Jadi itu hikmah tu dia awak antara ibu ya. Itulah mudah-mudahan awak nan datang sekolah banyak awak diagih hikmah kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanya sahabat ke Nabi, ajar nambo amalan nan bisa menyamai orang berjihad. Kata Nabi, la ajiduhu, ndak ada tu ambo mendapati untuk bisa kalian menyaingi pahala orang yang berjihad kau kata. Kecuali pada khalal masjid fatakumu la taftur. Masuk ke masjid, masuk ke surau sama je solat tak berhenti-henti dah. Mau itu bandingannya. Lihat orang nama itu kan. Saya solat adanya berhenti-berhenti. Atau kata Nabi, fatasumu la tuftir. Berpuasa tapi tidak ada babukur. Lihat kata lo ada. Itu bandingannya. Itu dijawab dek Fudail bin Iyad. Orang alim menjawab tanya orang alim. Kan itu. Jadi dia awak yuk keutamaan membaca Yasin, mengingat mati, itu nan bisa awak lakukan seperti yang disabdakan oleh Nabi SAW. Dibaca juga baris tu berkubuya ngejilib ya. Tu sambung kaji petang. Kan mengingat-ingat kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Khurasani. Seorang ulama yang alim, yang zahid, zuhud, soleh. Beliau mengatakan, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi majlis. Telah lewat lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam di salah satu majlis. Kamu mau dewak kini kok kan majlis mulia, majlis ilmu apa? Kalau di Lopau tu majlisnya nama tu. Kemudian qadis ta'la. Tampak sungguh yo bonalah godang bona di majlis itu dohat. Yo golak-golak godang aja di situ. Kemudian faqala, maka Nabi SAW subuh. Sertailah, campurkanlah. Golak godangku kata Nabi SAW.
Majlis kalian tu bizikril mukaddaril lazat. Dengan mengingat sesuatu yang menghabiskan, yang mempengaruhi, menghilangkan kelezatan. Kemudian wama muqaddarul lazat. Apa itu yang mempengaruhi, yang mengurangi lezat tu Rasulullah? Kecek, sahabat. Qala, Nabi mengatakan al-maut. Kalau kita kan lah yakin kemati sedung Pak Ibu ya. Bak kecek buya, camat-camat je yakin orang ini. Kalau caleg-caleg kau lah yakinnya duduk itu ya. Itu ya. Ambo kan itu lendong aku Pak Ibu. Untuk Parmato Alam yang dari Golkar di Pekumbu Timur. Beliau kan kaman calon wali kota besok kau. Ini nama mengontin beliau tu udah. Jadi beliau kalau masuklah DCT tetap gini tu meninggal bara hari nak lewat. Enggak. Udah lo nak mengontin caleg beliau ni. Beliau kan tak caleg lain di timur. Kalau caleg dia belum pasti ke duduk leh. Tapi babi-babi orang gitu ya. Baik kalau pawannya orang mintaan bolin mik ni ya bolin. Tapi ada bolin mimbar ni macam-macam. Besok kalau nak duduk di japuk mik ke suruh lihat. Kan ada itu ya. Tapi kalau nak mati ko Bapak Ibu pasti tapi bare nak mati-matian tak bagi gih orang datang ke surau. Tu mau dipotong tu kalau celik mati tu mendadak saja. Jadi kalau dawak kini datang kiko kan mau dia disampaikan dia buya mau ulang-ulang mengkoneksikan menyambungkan ruh awak ke Allah. Lah siap siaga tu ruh tu nan wak latih dawamul ubudiyah zahiran wa batinan. Setiap ongok katih ke bawah tu lay tampak tu. Jadi ketika tiba malaikat maut tu awaklah siap standby. Kalau Ustaz Somad beliau ada dulu di ceramah malaikat maut itu ada 70 kali, ada lebih 70 kali memandang awak setiap hari. Dia awak boleh tampak malaikat maut. Kok tampak ada malaikat maut tu barangnya? Jadi bagi cik cakap bawa dia putar. Kalau mak makan ni mungkin lewat ya. Tapi dia awak nak awak latih tu mengkoneksikan setiap saat tu. Tu sampai tiba rasa itu. Tapi kalau ndak ada rasa tu tiba ndak pede. Itu yang diingatkan dek Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu muqaddarul lazat ya Rasulullah, tu mati namanya. Jadi celek-celek kini kau pai kalau pau satu minta orang dek pemuda buatlah pengambola buatnya. Jadi kau kamu minta mu dari biti ya. Tu. Ayo, awak nak do piti nu jual ke dia give ya. Ayo. Awak lanjut kaji Bapak Ibu. Wa qala Anas radhiyallahu taala anhu. Telah berkata Anas semoga Allah meridhoinya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, aksiru min zikril maut. Banyaklah dari mengingat menguna yang namanya mati itu kata beliau. Fa innahu yamusu dzunub. Dengan banyak mengona mengingat mati itu akan mapuh dosa awak. Akan menggugurkan dosa salah awak. Kemudian menginsafkan awak. Cubalah deh ibu. Orang nan banyak proyek gini Misal ko anggaran-anggaran dek kontraktor misal pekumbuh anggaran daerah PBD gini sekian miliar Pekumbuh Barat sekian tu. Sodang Yobana Bajadi itu dietong sekian kilometer, sekian PPT sekian untung sekian miliar Ketika awak sedang asik-asik metong tu kok tiba malaikat maut balik. Babu le sempat jawab ke menikmati piti miliar tu. Kamu silah bibi tepi cawan. Bye, Bu. Terasa ya. Cawan di tepi bibi. Bibi di tepi cawan betul. Ayo.
Deh, itulah. Atau buya lah melogon muko anak ayam turun sambilang ilaci atau buya aku melogon tu. Itu kata Nabi SAW. Dengan banyak mengingat mati itu akan menghapus, menggugurkan dosa. Kemudian wayazhadu fid dunia. Dan akan berzuhud awak terhadap dunia. Dah oleh dunia aku yang perlu-perlu saja oleh. Aju oleh nang kadikincah di dunia aku. Umur awak le muda ustaz. Awak 40 lah panjang le kason. Nyo umbang kelapo jatuh begitu ya. Awak kecen, awak banggakan awak sehat. Nyo adua, denlah sikola muka badan dan kuih ya, ndak bisa dipanggaan beda badan sehat badan kuih itu. Asang kaisar rajo ndak ada bapantang dek malaikat maut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dan bersabda juga Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mautil mufarraqa. Cukup yang hanya dengan kematian itu dijadikan pemisah. Cubalah yang sedang berkasih sayang jo istri, jo anak, jo jabatan sadonya tu tiba mau tu kopi ti banyak meri kontraktor kok kabar pisah awak tinggal le. Mau, ndak ada kata dah alun siap lay ulur seketik lay lah, ndak ada kata itu. Ndak ada pandang bulu. Jadi kata buya kan itu mengaji. Kalau awak le yakin nanado de awak pun ndak ada awak nan punyo. Kan itu buya. Tapi ketika tiba nan punyo tu menjopuk, sama je tukang parkir betul ya. Tukang parkir tu kan banyak auto 4,000 dah. Tiba di pasar tu ada di nyo. Auto Pajero, Fortuner ada di nyo sado. Alphard kadang ada di pasar awak tu. Tiba orang jopuk bah. Itulah ibarat. Jadi orang kini Bapak Ibu, orang yang hanyut larut dengan jabatan, yo hubbud dunia, cinta jabatan jo kayo rotor tu luar biasa. Ada yang selesai berhenti aja dari jabatan tu lah stresnya. Awak biasa dirogai orang Misalnya kau wali kota, kau bupati, kau mede SBY presiden, awak biasa orang nomor 1 Indonesia tu Sampai kini mencari-cari kekuasaan minta tu. Kira nak ada dirogai orang. Ya betul ya. Jadi ko yang diingatkan, yang dipesankan oleh Nabi SAW. Jadi banyak mengona mengik dari namanya mati akan menghapuskan, menggugurkan dosa dan menjadikan awak tu berzuhud, termotivasi awak berbenah diri untuk mencari boka dan kadibau untuk akhirat nantinya. Wa qala alaihi salam, dan berkata juga Nabi SAW, kafa bil mautil wa'idha. Cukup yang hanya dengan kematian itu sebagai pelajaran. Tak ada oleh tu habis. Seluruh perkara dengan tiba mati itu habis ada ni. Anan awak banggakan, awak ada jabatan, roto banyak, awak gagah, tak ada oleh habis ada tu. Cubalah Pak Kecil Buya. Anak ayam turun 8. Bapak tu ya tu dah pandai awak melogo itu. Ketika tanganlah dilipik ya. Di balik badan, di balik papan. Ada. Atiko diantan de anak cucu, diantan de keluarga. Nyo katikolah poi orang nan melayat mantan wak ka kubur tinggal keluarga. Ndak ka balamu-lamu orang dikubur. Tinggal lei bisa ibu nanti tu di diantan kubur tu masuk encik api malam kopan sok mati dia. Lei bisa ngol itu. Tanyon koba beko ba malam pertama ke di tanyo kalau bisa dia tu video call beko dia ada lebih bisa video call enggak beko ada akan bisa mode itu itulah bagi cecako leado boka kita Bapak dan Ibu wah nan sekali sajumat nan zikir selawat nan kita baca itu yang menjadi pamenan la ilaha illallah unisu biha qabri. Itu yang menjadi hiburan awak nanti di alam barzah di kubur kita. Sampai siku saja ambo mengaji Bapak dan Ibu.